Okay, hello gang. Okay, so pagi ni aku nak servis aku punya Myvi G3 pre-facelift tahun 2020 untuk servis basic lah. Servis dia servis engine oil sahaja, and ini adalah barang-barang yang diperlukan lah untuk buat sendiri dekat rumah.
sekarang ni dah pun settle aku servis minyak hitam untuk kereta Myvi G3 ni. So sekarang ni aku nak tulis lah dia punya mileage, berapa untuk next service. Okay, untuk remark je lah. Okay, so let's go. Okay, so sekarang ni kita kena on lah, on dia punya kereta ni. Tekan 2 kali sebab kita nak tengok mileage. And dekat sini tekanlah button ni, tak tahu berapa. Okay, so sekarang ni 49,922 lah. 922. Next aku tukar 10,000 lah. So dalam 922 lah. Ni tampal je lah dekat atas ni untuk korang remark dia punya berapa next untuk servis lah, dan minyak jenis apa semua lah. Kalau untuk dia punya reset, aku rasa just on je 2 kali dia punya button, jangan start kereta. Lepas tu tekan dia punya button kat meter ni lama-lama. Ok, dia keluar eco, lepas tekan servis ni, tekan. Okay, set 10,000 ataupun dia boleh off jugalah. Macam tu. Macam aku off lah. Sebab aku yang servis sendiri, so aku tahulah. Okay, so dah settle macam ni, kau dah boleh off balik dia punya inilah, tekan je off. Jadi untuk servis engine oil,
kereta Pro 2 Myvi facelift ataupun pre-facelift macam aku punya ni, sama je step dia. Okay, untuk aku punya servis engine oil kereta Pro 2 Myvi G3 dah pun settle. Jadi itu saja untuk video kali ni. Kita jumpa untuk next video. Okay kan, so bye bye.